Rancangan ini dibawakan khas oleh Southern Crescent, pembekal dan juga pengedar rasmi produk medical dan rehabilitasi berjenama antarabangsa. Ingat, tidak semua produk medical dan rehabilitasi sesuai dengan kondisi dan juga kecederaan anda. Jadi sila dapatkan nasihat pakar sebelum anda memilih mana-mana produk. Kami juga ingin mencari jururawat, medical assistant, ahli fizioterapi dan juga pegawai perubatan yang berkaitan. Maklumat lanjut mengenai peluang kerjaya di atas, sila lihat deskripsi di bawah. Boleh Emma tunggu kat rumah? Doktor, macam mana dengan Rian? Dia dah sedar ke belum? Puan-tuan, sebenarnya saya ada berita yang kurang baik tentang anak puan dan tuan. Sini berkenaan dengan satu couple ni, anaknya masuk hospital, tapi bila saya tengok gambar ni seolah-olah macam di klinik biasa, ya, klinik general practitioner. Biasanya doktor bincang bukan di kaki lima macam ni, akan dibawa dari satu bilik, tunjuk X-ray, MRI, picture semua, baru kita beritahulah dengan pesakit. So di mana kedua ibu bapa dia boleh tanya dengan ada tempat yang lebih sesuai untuk diorang meluahkan perasaan, kan, daripada dekat Ali itulah. Anak puan dan tuan mengalami brain tumor di mana 30% daripada ketumbuhan itu merebak pada saiz otak. Anak puan mengalami brain tumor yang mana 30% daripada brain tumor itu merebak kepada saiz otak. Macam tak kena sikit penjelasan dia. Dan kita biasanya tak cakap bahawa 30% ke berapa persen ke, biasa tidak. Brain tumor ni ataupun bahasa Melayu ni kita panggil ketumbuhan otak. Dia, kita tak cakap dia merebak kepada berapa persen saiz otak. Kita cakap dia berada di bahagian mana dan dia menekan bahagian mana otak. Okey. Saya betul-betul minta maaf. Sekarang ni anak puan dah mengalami hemorrhage. Okey, ni yes, it can happen sebab kalau kita ada tumor kat dalam otak, dia boleh berlaku pendarahan di sekeliling atau dalam tumor tu itself. So ni sebab ini sebab hemorrhage, hemorrhage tu pendarahan dalam otak. Tumor ni biasanya dia gradual. Dia punya onset tu sakit kepala, pening, lalu macam ngantuk, muntah-muntah, dia perlahan-lahan. Dia bukan tiba-tiba jadi besar saja. Kalau katakan ada sedikit trauma ataupun ada sedikit tekanan di situ, boleh menyebabkan salur darah yang mengelilingi brain tumor itu dan pecah dan menyebabkan pendarahan dalam otak. Tapi bolehlah berlaku. Biasanya berlaku bila ada trauma, jatuh misalnya, ataupun tekanan darah yang sangat tinggi, boleh menyebabkan hemorrhage. Ya. Sekarang ni saya dah letakkan anak puan dan tuan dekat life support machine. Kita sama-samalah berdoa. Berapa lama kami ada? Selalunya dalam kebanyakan kes memang patut dah ada simptom. Not tak ada simptom langsung. Lagi satu, dia kata dia dah letak anak dia di dalam support machine, kan? Seolah-olah macam terus kritikal saja. Biasanya tidak mengejut macam tu biasanya. Patient crashing now, you know, macam seolah-olah macam we are losing him. Benda tu kita tak pernah gunalah sebenarnya. Sama ada kita tengok heart rate going down, BP low, saturation go down. Bila seorang pesakit tu memerlukan resusitasi, ahli keluarga semua kebiasaannya tidak dibenarkan untuk berada di dalam bilik resusitasi itu. Kebanyakan ahli keluarga takkan nak mampu nak tengok. Patients dah critical, kita panggil patients critical lah. Panggil Nazak, semua orang ada dalam ruang yang samalah, which is will never happen. In any hospitals will never happen. Bila kita buat tekanan pada dada, kemungkinan tulang rusuk boleh patah. Kita nak cucuk sana, masukkan air, ambil darah, cucuk pada salur darah yang lebih besar, masukkan tiub pernafasan. Memang tak sampai hati dan ia akan menyebabkan ahli keluarga masuk campur. Term tu mungkin atropine ataupun adrenaline ataupun ni, tapi yang adromin tu saya tak tahu apa lah. And we don't inject adromin. There's no adromin. Okay, kita pakai adrenaline. We don't inject adromin. Sebenarnya, once you revive a patient with the adrenaline ataupun no ad, patient memang boleh, kalau betul you can revive the patient, patient will survive. There's no such thing as 30 minutes, 1 hour, 45 minutes or 5 minutes. Okay? In medical, it doesn't work that way lah. Dan kita akan stabilize patient sebelum sesiapa boleh approach dia. Tamil orang semua, ini adalah close friend. Hello. Ini adalah help.
ஒரு சின்ன ஃபாரம் 6 ஸ்கெட்ச் பண்ணனுமா? உன்னால முடியுமாமா? அதுக்கென்ன சார், கண்டிப்பா வரேறேன் சார். Thank you. Thank you. Sebelum seorang pesakit tu boleh memberikan keterangan yang akan masuk dalam mahkamah, perlu dipastikan dan digaranti sedarkan keadaan sekeliling, baru dia boleh beri keterangan. Kalau setakat dalam keadaan terpaksa macam ni, keterangan tu tidak akan terkira. Masa orang tu tengah crash, macam kalau in real life tu macam sangat-sangat sukar lah, sebab bila patient tu crash, sebenarnya dia punya, kita panggil Glasgow Coma Scale dia ataupun GCS dia sangat-sangat drop dan dia tak boleh bagi respon pun sebenarnya. Dengan keadaan dia pakai tube, lepas tu dia boleh arahkan lukisan ni macam mana apa semua. Bukti ni tidak akan digunapakai dalam mahkamah lah, tu nombor satu. Lepas tu kalau dalam keadaan yang saya nampak ni, macam dia dalam keadaan sawan, sepatutnya kita berhentikan sawan tu secepatnya mungkin daripada kita biarkan saja untuk mendapatkan dia sedar. Dia still pakai mask eh. Okey, dalam perubatan patient kalau dah macam tu, usually dah desaturation, we straight away intubate lah. We will straight away paralyze the patient and then we intubate the patients. Dia punya saluran pernafasan tu tidak dilindungi. Sepatutnya kita lindungi dengan masukkan tube. Sepatutnya at this stage, diorang dah sibuk bagi NOAC ataupun adrenaline dan start buat CPR lah. I still tak faham kenapa dia tak intubate the patient. You saying that patient have 30 minutes away and you already wasted 10 minutes. You should intubate him by now. Lepas tu macam ni, dia siap boleh tunjuk-tunjuk semua. Ini confirm 100% tak masuk akal. Dalam scene ni nampak dia tengah CPR atas katil. Memang itu biasa yang kita buat lah, sebab CPR ni memerlukan doktor yang membuat CPR itu berada pada permukaan yang sama dengan pesakit itu, dengan belakang pesakit itu disokong oleh satu permukaan yang keras. Lepas tu kita akan teruskan dengan tekanan CPR. Macam ni lah position dia, kalau di atas katil bergerak memang macam ni lah. Mereka akan melakukan CPR lah. CPR tu ialah tekanan ke dada. Fungsi dia ialah untuk menekan ke jantung tu. Umpama kita melakukan degupan secara manual lah, tekan darah keluar ke seluruh badan. Bila kita angkat tangan kita, darah akan masuk semua ke jantung. Kita tekan, darah tu akan pergi ke seluruh badan. So macam saya cakap tadi, umpama degupan secara manual lah. Dan sepatutnya bila dia sampai tu dah ada orang menunggu, sebab orang yang akan, ambulans tu akan telefon ke jabatan kecemasan tu untuk receive, untuk terima pesakit ni. Apa yang dilakukan betul lah. Maknanya bila pesakit mengalami kegagalan jantung, CPR mesti dilakukan setiap masa tanpa henti. Cuma dalam keadaan real life situation, dia punya tekanan CPR tu akan lebih dalam, sekurang-kurangnya 2 cm. Tapi dekat sini sebab dia buat dekat pelakon betul, kalau dia buat macam tu bahaya, sebabnya nanti ada risiko untuk tulang rusuk tu patah. Design hospital ni pula tak mengikut prinsip-prinsip pembinaan hospital lah. Perjalanan daripada jabatan kecemasan tu nak pergi ke Dewan Bedah tu terlalu jauh, terlalu kecil. Sepatutnya kalau buat hospital ada prinsip-prinsip dia lah. Jabatan kecemasan kena dekat dengan Dewan Bedah, kena dekat dengan pusat darah. Ada bag, kita panggil ambu bag, untuk kita bagikan oksigen dekat situ. Tapi bag tu macam sepatutnya dipump bersiar berkala, tetapi situ dibiarkan sahaja. So tak realistik lah di situ. Balik, hai cita! Biasanya kalau doktor yang tengah buat CPR nak bercakap pun tak boleh, sebab buat CPR ni penat. Dia macam berlari 100 meter. So dalam situasi ni nampak macam dia tak buat betul-betul lah. Doktor ke waris ke tak boleh ambil gambar sebab ini adalah keaiban ataupun orang kata privacy pesakit, tidak boleh disebarkan di mana-mana sekalipun. Ada rakaman video diambil, doktor tengah bekerja, dia rakaman video diambil. Dan di Malaysia, kalau katakan anda merakam doktor tengah buat kerja macam tu, anda boleh dipenjarakan dan didenda. Sebenarnya kalau pesakit itu mengalami kegagalan jantung, pesakit adalah distabilkan dulu dengan rawatan di kecemasan sehingga pesakit stabil, barulah pesakit itu dihantar ke bilik pembedahan. This could be serious. No, I'm okay, I swear. Can't be sick. They'll send me back home, and I need every dime to make ends meet. And a CT scan as well. MRI is probably the better option. Actually, maybe we should check her insurance first. Ini adalah masalah ni lah untuk kalau dekat United States. Kalau kat sana kita dia tak, kalau dia not covered by insurance, so dia dapat substandard care of medical treatment. Because kalau tak covered, dia memang tak akan buat lah MRI ke CT scan ke, sebab semuanya based on patients are covered by insurance or not. Really?
Biasanya keputusan perubatan tu memang Lisa. Decided by doktor sebab bukan bahagian pengurusan hospital. Easy. So dia kata tadi kan dia nak cadangkan buat MRI dengan CT scan tapi dia cakap not covered, so X-ray saja. This is weak. Just do heart sounds, distended jugular veins, cardiac tamponade. Jaranglah untuk terus diagnose on the floor macam ni dengan stethoscope dengan patient je. Katakan memang kena buat incision there. First, patient ni not sedated. Dua, tempat ni tak sesuai lah. Atas lantai, dekat tengah-tengah koridor hospital. So basically, cardiac tamponade is you put a needle with the syringes to the chest area at the cardiac regions and then you akan keluarkan dia punya fluids yang banjir kat situ lah so that the heart can function normally. And you should never cut patient's clothes out in public. Kan macam kalau kita untuk buat operation on the chest, memang kena buka semua. Tak boleh buka sikit je. Macam ni dia just expose sikit je, which is totally not happening lah in real life. This is way better if you do it on the cardiac table, okay? You do it on the proper patient's table. And you never throw a needle with syringes on the floor. Ever.